بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama saya Ahmad Putra bin Ahsan. Hari ini saya akan membentangkan tentang perbezaan sistem negara persekutuan Malaysia dan negara kesatuan Republik Indonesia. Sebelum kita saya bentangkan tentang apa itu perbezaan negara persekutuan Malaysia dan juga negara kesatuan Indonesia, kita perlu jelas dulu tentang apa yang dimaksudkan dengan persekutuan dan apa yang dimaksudkan dengan kesatuan. Jadi, persekutuan ialah wilayah ataupun negeri dalam satu negara yang berpentadbiran sendiri yang disatukan di bawah pentadbiran pusat. Bentuk kerajaan negara persekutuan dipanggil federalism, iaitu lawan kepada unitary. Dan apa itu negara kesatuan? Negara kesatuan hanya ada satu pentadbiran, iaitu pentadbiran pusat, dan sub-pentadbiran dipilih oleh pusat untuk menjalankan tugas di wilayah ataupun negeri. Pentadbiran wilayah atau negeri tidak boleh memutuskan undang-undang sendiri. Dan untuk sudut perbezaan, terdapat 7 sudut perbezaan. Yang pertama ialah jenis pemerintahan. Yang kedua ialah bahagian pentadbiran. Yang ketiga ialah perlembagaan. Yang keempat, sistem perundangan. Yang kelima ialah eksekutif. Yang keenam ialah perundangan ataupun legislatif. Dan yang ketujuh ialah kehakiman ataupun yudikatif. Untuk sudut perbezaan yang pertama, iaitu latar belakang, untuk Malaysia, Malaysia adalah sebuah negara persekutuan yang beroperasi dalam rejim perlembagaan di bawah sistem Parlimen Westminster dan dikategorikan sebagai demokrasi berparlimen. Apa yang dimaksudkan dengan Parlimen Westminster? Parlimen Westminster antara salah satu siri utama dia ialah sistem itu mengekalkan raja ataupun ketua negara sebagai pemegang nominal dalam teoretikal kuasa eksekutif, iaitu raja ataupun ketua negara ini ialah pada tahap tertinggi dalam satu negara itu. Dan untuk Indonesia, Indonesia adalah sebuah negara kesatuan dalam bentuk pemerintahannya adalah republik. Sudut yang kedua, iaitu jenis pemerintahan, Malaysia mengamalkan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Untuk Indonesia ialah republik berpresiden. Demokrasi berparlimen ialah kita punya ketua untuk demokrasi berparlimen ialah Perdana Menteri kita sebagai ketua eksekutif, dan untuk raja perlembagaan ialah kita punya agung lah. So, agung di atas dan Perdana Menteri di bawah. Itu untuk negara kita. Untuk Indonesia, Presiden Republik Berpresiden, Presiden adalah yang paling atas lah dalam dalam hierarki pentadbiran negara itu. Seterusnya ialah bahagian pentadbiran, iaitu Malaysia ada 13 negeri dan satu wilayah persekutuan. Untuk Indonesia, sebagai negara sangat luas, mereka ada 31 provinsi, satu provinsi autonomi, satu wilayah khas dan satu daerah ibu negara. Dan untuk perlembagaan, terakhir digubal pada 21 Februari 1997 dan berkuat kuasa pada 27 Ogos 1997. Dan untuk memindah perlembagaan di Malaysia ini, ia memerlukan 2/3 ahli parlimen dalam bacaan kedua dan ketiga dan terakhir dipindah pada tahun 2010. Untuk di Indonesia pula, dirancang pada Julai hingga Ogos 1945, berkuat kuasa pada 18 Ogos 1945, dibatalkan oleh Perlembagaan 1949 dan 1950, dibetulkan pada 5 Julai 1959. Dan untuk memindah perlembagaan ini di negara Indonesia, ia memerlukan 2/3 anggota untuk pinda dan beberapa cubaan pindaan bentuk kesatuan negara telah dibuat oleh MPR. MPR ialah Majlis Permusyawaratan Rakyat dan gagal dan kali terakhir pada tahun 2002. Seterusnya ialah sistem perundangan. Di Malaysia, kita menggunakan sistem campuran, iaitu sistem Undang-Undang Umum Inggeris dan Undang-Undang Islam, Syariah dan juga Undang-Undang Adat. Dan untuk Indonesia, mereka menggunakan Undang-Undang Sivil berdasarkan model Rom Belanda dan dipengaruhi oleh Undang-Undang Adat. Untuk bahagian eksekutif, negara Malaysia, negara kita, diketuai oleh Perdana Menteri, dipilih dalam kalangan Ahli Dewan Rakyat, menurut Agong, dia adalah majoriti, dibantu bersama Menteri Kabinet dalam pelbagai bidang dipilih daripada Ahli Dewan Rakyat juga. Dan untuk di Indonesia, diketuai oleh Presiden dan Wakil Presiden,
dipilih oleh rakyat dalam pilihan raya. Kabinet dipilih oleh presiden dan kabinet ini bertanggungjawab kepada presiden dan tidak mewakili parti politik. Parti lain boleh menjadi kabinet jika dipilih oleh presiden. Untuk perundangan, dari sudut perundangan ataupun legislatif, kita ada dua dewan, iaitu Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Dewan Rakyat, kita mempunyai 222 orang ahli parlimen dan akan ditukar melalui pilihan raya 5 tahun sekali. Dan yang kedua ialah Dewan Negara, kita ada 70 ahli senat dengan kita akan bertukar ataupun diganti 3 tahun sekali. Untuk di Indonesia pula, kuasa dipegang oleh Lembaga Majlis Permusyawaratan Rakyat ataupun MPR. MPR kuasa tertinggi bagi negara unicameral sebelum dipindah pada tahun 1945 pada pindaan undang-undang UUD 1945 pada tahun 2004. Selepas pindaan, MPR jadi lembaga bicameral. Mereka dipilih daripada pemilu, iaitu pemilu dalam tempoh 5 tahun sekali. So, Dewan Perwakilan Rakyat ataupun DPR ada 560 anggota daripada parti politik. Dewan Perwakilan Daerah ataupun DPD 132 anggota daripada wakil provinsi. Dan MPR, DPR dan DPD diketuai oleh bukan ahli politik. Ini untuk sistem kehakiman yudikatif di Malaysia. So, macam saya cakap tadi, kehakiman kita ada tiga, iaitu kehakiman sivil, syariah dan juga adat. Jadi kita dapat lihat di sini, kita ada mahkamah atasan, iaitu mahkamah agung, mahkamah rayuan, mahkamah tinggi, mahkamah rendah, iaitu mahkamah seksyen, tujuwana, magistrate kelas 1 dan 2, tuntutan kecil, penghulu. Dan yang bawah tu mahkamah khas, tentera, perusahaan atau dan mahkamah raja-raja. Untuk mahkamah negeri pula, di sinilah terletaknya mahkamah syariah dan mahkamah adat. Untuk mahkamah syariah, kita ada mahkamah syariah rayuan, mahkamah syariah, mahkamah tinggi syariah, mahkamah rendah syariah dan mahkamah adat pula, kita ada mahkamah adat daerah dan mahkamah pegawai atau pengutu adat. Dan untuk mahkamah Indonesia pula, mereka ada tiga bahagian utama, iaitu Mahkamah Agung, Mahkamah Konstitusi dan juga Mahkamah Yudisial. Dan untuk Mahkamah Agung, mereka terbagi kepada empat pecahan utama, iaitu Peradilan Umum, Peradilan Agama, Peradilan Militer dan juga Peradilan Tata Usaha Negara. Untuk Pengadilan Umum, mereka ada Pengadilan Tinggi dan juga Pengadilan Negeri. Untuk Pengadilan Agama, mereka juga ada Pengadilan Tinggi dan juga Pengadilan Agama, Pengadilan Negeri Agama. Dan untuk militer ataupun ketenteraan, mereka ada pengadilan militer utama, pengadilan militer tinggi dan pengadilan militer pertempuran dan juga pengadilan militer. Untuk peradilan tata usaha negara, mereka ada pengadilan tinggi tata usaha negara dan pengadilan tata usaha negara. Dan kesimpulannya ialah, umumnya, terdapat dua sistem negara dalam dunia ini, iaitu negara persekutuan dan negara kesatuan. Malaysia mempunyai sistem negara yang unik kerana mengamalkan sistem negara persekutuan tetapi juga diadun dengan sistem raja berperlembagaan. Dan setelah saya terangkan tadi, terdapat tiga perbezaan yang ketara antara perbezaan persekutuan dan negara kesatuan yang dapat dilihat dari sudut eksekutif, legislatif dan yudikatif ataupun kehakiman. Saya rasa itu saja. Sekian, terima kasih.